بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu di masjid kampus dan juga di mana saja berada alhamdulillah pada hari ini 15 Muharram 46 bersamaan 21/7/24 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Sehari dalam Kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun bagi jemaah yang ada kita asar dia panggil Al Yaumun Nabawi Al an Nabawi di mana dalam buku ringkas ini pengarang asal dia telah menyelidik dan mengkaji sehari dalam hidup nabi sallallahu alaihi wasallam bermula daripada bangun tidur bangun tidur sampai ke tidur balik ha, tapi satu harilah kalau nak kira semua perjalanan hidup dia ar-hikil maktum baru jumpa ha, tapi yang ni macam satu gambaran kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat menarik. Alhamdulillah pada siri yang pertama yang lepas kita baru satu siri kita ni. Kita dah baca tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di waktu fajar. Ketika fajar terbit apa yang Nabi kita lakukan? Sambungnya kita pada kali ini saya tak ulanglah lepas tu cuma dia tulis ni etika Nabi SAW ketika bangun dari tidur Nabi buat apa Sambungan kita pada kali ini muka surat 6 Bagi jemaah yang ada kitab muka surat 6 Tata cara pelaksanaan solat Tata cara pelaksanaan solat Jadi bila kita nak Nabi kita SAW Selesai daripada dia masuk ke masjid kita dah bincang dalam siri yang lepas tentang Nabi SAW dia masuk masjid dengan baca doa ingat ada doa tu Bismillah Wassalamu ala rasulillah Allahumma ufilli zunubi waftahli abuaba rahmatik A'udzubillahil azim wa biwajhihil karim wa sultanihi al-qadim minasy rajim. Jadi dengan nama Allah salam ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia sendiri bagi salam kepada dia. Nah, itu sebab kalau nabi tak baca macam mana kita nak tahu cara nak salam? Macam mana cara kita nak selawat? Allahumma salli ala Muhammad. Kemudian Allahumma ghfirli dzunubi. Ya Allah ampunlah dosa-dosaku waftah li abwa barahmatika bukakanlah bagiku pintu-pintu rahmatmu a'udhu billahi al-azim aku mohon pelindungan kepada Allah yang maha agung wa biwajhi al-karim dan dengan pelindungan dengan wajahnya yang maha mulia wa sultanihi al-qadim dan dengan kekuasaannya yang qadim minasyaitanir rajim daripada syaitan yang direjam. Hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam telah minta perlindungan dengan Allah azza wajalla masuk masjid minta ampun dan minta Allah taala lindungi kita daripada syaitan. Di sini kata di para ulama di antara hikmah masjid ada syaitan ke? Masjid ni rumah Allah Dipenuhi oleh para malaikat rahmat Kenapa kita minta perlindungan syaitan? Nah itu dia panggil Maya daya senak ukai di syaitan yang da'if Mana syaitan yang akan masuk Dalam hadis lain Nabi kita SAW beritahu Bila azan dia lari Keluar Sampai terkentuk Habis azan mari balik jadi kita yang ada di masjid kita minta Allah Taala lindungi kita daripada dikacau dan diganggu oleh syaitan. Maka kata di para ulama hadis syaitan ni tak kuat. Syaitan dia tidak kuat. Inna kaidasyaitani kana dha'ifan. Tipu daya syaitan tu lemah. Cuma kalau kita terlebih lemah dari dia maka dia dapat menguasai. Tetapi bila kita minta berlindung dengan Allah yang agung yang maha agung yang maha besar dengan kekuasaannya sudah pasti syaitan tak boleh menguasai orang yang minta berlindung dengan Allah azza wajalla karena itu dalam ayat lain Allah telah sebut innahu laisa lahu sultanun ala ladzina aman wa ala rabbihim yatawakkalun syaitan tak ada tak ada kuasa untuk nak mengacau orang-orang yang beriman dan orang yang bertawakal kepada Allah Azza wa Jalla. Nah, ini di antara hikmah bila kita masuk dalam masjid kita minta berlindung dengan Allah Taala daripada syaitan. Sebab kita duduk di masjid ni kita nak ibadat. Kita nak mengabdikan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Kita nak penuhkan masa kita dengan perkara-perkara yang baik. Jadi tak usah duduk kacau oleh syaitan. Itu satu. Maknanya nak masuk masjid tu minta pelindung mula solat nanti sekali lagi kita minta pelindung dengan Allah Azza wa Jalla ha, tengok sambungnya kita dalam muka surat 6 Fa ra'ahu Bilal dakhil masjid aqama as-salah. Apabila Sayyidina Bilal radhiyallahu melihat Rasulullah sallallahu masuk masjid maka dia segera melaungkan iqamat. Ini di antara etika mana bila tak akan qomat kalau dia tengok nabi datang. bila nabi mari baru qomat. Macam kita sini kalau tengok imam masuk tu kita qomat kan. Nah, tapi zaman kita ni ada satu lagi. Dia tak tengok imam dah dia tengok takwim di dinding tu. pasal di dinding tu ada ada waktu qomat. 10 minit, 15 minit, jadi kita kena itu dia panggil bahasa kita kena SOP masjid lah. Nah, kalau tidak nanya juga puas tunggu kita main kita imam tak mari ni. Nah, jadi jadi imam pun dia takut dia tengah 10 minit orang qomat ni. Jadi dia kena pergi cepat nah, right. Jadi Bilal bila dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk masjid aqamussalah. Satu. Uh, Ketika itu Nabi SAW juga memperhatikan para sahabatnya Sambil mereka meluruskan sof ha, Nabi kita dia tengok sahabat Dia betul saf Wa iza Bila sahabat-sahabat tengok Nabi SAW Tengok Nabi dah keluar Sahabat bang Tengok dalam hadis Nabi kata apa ha. Dalam hadis Nabi kata Iza uqimati salah Fala taqumu hatta tarawni Walaupun bila ada qamat Mu jangan bangun lagi Sehingga Mu tengok aku ha, nah, tengok. Ini, ini, ini perbahasan Timbul perbahasan Bila ke makmu nak bangun ke sah Bila makmu nak bangun ke sah Adakah bila orang qamat tu kita bangun selalu Ataupun tunggu Tengok imam ada ya, Jadi dalam hadis ni Nabi kata apa Iza uqimatis salah Tengok di nota kaki tadi Iza uqimatis salah Apabila iqamat telah di, dikumandangkan di, Fala Maka janganlah kamu berdiri Sehingga mu tengok aku Sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini dalam Bukhari dan Muslim Itu dia punya cara Zaman kita hari ini ke lagi nak tunggu Email keluar baru kita bangun Ataupun boleh bangun awal jadi ada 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 perbincangan. Lebih-lebih lagi masjid kita ni besar. Ada masjid 10 kali ni lagi. Nah. Duduk pula jauh-jauh ni hujung dunia ni paling. Kata di ahli fikir masjid di mana ada tiang di situ ada orang. Ha ni bukan bukan di mana sah kosong di situ ke depan tak. Di mana ada tiang di situ ada orang. Mana lagi jauh lagi jauh. Jadi eloklah zaman kita ni bila orang qomat tu masuk depan lu. Tapi kalau duduk depan dah kita nak bangun lagi ke tidak? Jadi ada ada khilaf situ, ada kata kalau dah qarqamatis salah boleh bangun. Ada setengah ulama kata dah tunggulah sampai habis. Jadi kalau tengok hadis ni sehingga imam keluar. Kalau imam dah keluar bangun. Nah, itu salah satu daripada daripada sebab ulama hadis ketika membahaskan hadis ini kenapa nabi tak tak benar bangun dia kata hatta la yasuqqa 'alan nas intizaru. Nabi tak nak menyusahkan umat dia duk tunggu berdiri lama baru imam keluar. Jadi lambat. Jadi bila tengok imam ada baru bangun. Sebab itulah di antara tanggungjawab imam untuk solat ada beberapa perkara yang kita akan belajar nanti insya-Allah. Maknanya kalau nak nak bangun ke solat pun Nabi kita suruh suruh tunggu imam dia keluar tengok dia baru bangun. Apalagi lah kalau kita duduk buat perkara-perkara lain yang tidak di, di, di apa ni tidak diajarkan oleh bagi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok kita. Ada kalanya Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar dari rumah dalam keadaan rambutnya yang masih basah. Kerana dia baru saja selesai mandi nah, Jadi nak Nabi kita nak cepat Mana orang komak tu dia sudah mandi keluar Bila dia keluar mari Bila dia keluar mari Pakar apa ni rambut dia basah lagi Mana tak sempat nak Nak keringkan Masa tu tak ada lah pengering rambut ni Pakar begitu ya jadi Ada ketika juga Nabi salah sudah saat tiba di tempat salat Namun baginda sallallahu alaihi wasallam teringat bahawa dirinya dalam keadaan junub. Lalu dia pun kembali ke rumahnya untuk mandi junub. Tidak lama kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam keluar semula. Lantas menuju ke masjid dalam keadaan rambutnya yang basah. ini ada waktu begitu bukan sentiasa lah. Dia kata satu hari nabi kita keluar masuk sah dah Tiba-tiba dia teringat dia tak mandi. Ada janabah, ada junub. Mana boleh solat junub kan? Maka Nabi SAW Fa fa'au ma'a ilaihim Nabi kita isyarat dengan tangan dia, "Makanakum tunggu sini." Ha, suruh so duduk di situ. Kamu dia balik mandi. Sahabat-sahabat duduk situ lah Menunggu Sehinggalah Nabi kita mandi semula Mandi kejap ya dia mandi Dia bukan mandi macam kita dia ambil wuduk pun Air sikit Tak nah, Mandi segantan kata orang Bukan mandi sepuluh Berapa ni Berapa geleng kita mandi sekejap je Mari Maka Nabi Falamma qadus Selesai daripada solat Nabi nyatakan kenapa ha, Ini ini penting Mustahak juga imam berinteraksi dengan makmum Nabi SAW bagi tahu Innama ana basyarun Aku ni manusia. Wa inni kuntu junuban. Waktu aku keluar masjid nak keluar rumah tadi aku bercinta berjunub. Wa inni nasitu hatta qumtu fis salah Aku terlupa sehinggalah waktu nak solat baru teringat. Boleh jadi waktu tu Jibril mari bagi tahu ke Allah a'lam. Tak ada dari wayak ni yang pentingnya hadis ini dalam Bukhari. yang mengatakan yang menceritakan bahawa Nabi cerita. Wa bidzalika azala salatna 'ala al Maka Nabi SAW bila Nabi cerita Sahabat-sahabat yang dengar tadi Hilanglah dia punya pelik Kenapa? Masuk dalam soh tiba-tiba lari balik Atau mari semula pula basah Rambut basah lagi Nabi kata terlupa ha. Ini ini di antara penting Kalau kita ada masyarakat contohnya nah. Kita duduk dalam dah Tiba-tiba imam teringat benda Dalam kereta dia ada alat-alat gadget kau ke, kereta tak kunci ke zaman lo ni bukannya boleh main-main ramah tu ramah orang tu lo simpan barang kan ataupun dalam bilik imam tadi tak tutup suih ke jadi boleh kita masuk sekejap tapi maklum balik makan aku duduk sini tepat nah, ini ini di antara sunnah yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam falam yakun sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-umur Nabi SAW tidak ada rahsia benda-benda apa yang berlaku dia kata aku manusia manusia ha, sebab itulah Nabi kita nak ajar Allah sendiri ajar kepada kita pada hari Jumaat kita baca Qul innama ana basyarum mislukum aku ni manusia seperti kamu ada makan, ada minum, ada terlupa tapi ingat dalam bak perundangan Nabi kita tidak lupa sebab wahyu daripada Allah SWT dia bagi tahu. jadi maknanya ayat ini sekaligus menyanggah apa ni orang-orang yang hulu melampau sangat mengatakan nabi tahu segala perkara ataupun orang yang perlekehkan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam sebab dia kata nabi manusia kita tak pakai hadis jadi dua-dua kita tolak dengan ayat yang mulia ini baiklah Allahu akbar Apakah cara bila Nabi nak solat? Tengok. Uh, Anas bin Malik radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda sawu sufufakum fa inna taswiyata safi min tamamis salah sawu sufufakum samakanlah sah kamu sesungguhnya menyamakan sah itu termasuk dalam kesempurnaan salat ha, ini ini di antara perkara yang kita kena ingat dan menjadi suatu murajaah ulang kaji kepada kita imam-imam bila nak salat bila nak nak takbir imam kena berpaling ke makmum dulu ha dia imam ni dua kali dia kena berpaling kepada makmum tanda situ yang pertama sebelum takbiratul ihram mana bila imam masuk dalam tempat solat ni dia kena paling ke belakang tengok dulu betul saf Nabi kata istau istau istau. Betul betul. Betul soft, Tak duduk malu. Memang tugas imam. Kalau ada Bilal rampah kuasa imam, kita kena betulkan dia. Ini ada setengah Bilal ni bukan majlis kita ni. Nah. Bila nak qomat dia kata saf. Anda kata tak bilal kata gitu. Boleh katanya. <laughs> itu kerja imam. Kerja betulkan soft tu kerja imam. Jadi bila jangan kata. Yang ada setengah bila dia kata. Banyak masjid lagi tu tak? Saf Kita cuik bila. Bila jangan duk ambil kerja Pak Imam tu. Kerja yang betul sah ni kerja Pak Imam. Kerja bilanya qarqamati salatu qarqamati salat. Oh, Solat nak dirikan. Mari belaka. Ha, itu satu kerja. Nabi kita salah. Nabi kata tarasu wa'tadilu tadilu. Rapat sama Wallahi tengok Nabi kita bersumpah La tuqim La tuqimunna sufakum Au la yukhalifanna baina qulubikum. Sama ada membetul sah mula Ataupun Allah Ta'ala selesaikan hati kita Fa'in Bagus apa hadis ni Fa'inna taswiyata sufuf Min tamamin salah Sama akan sah itu Salah satu daripada tanda kesempurnaan salat Mana salat jemaah ni tak sempurna Kalau sah dia tidak betul Azal hadis Bukhari. Itu salah satu daripada tanggungjawab imam betul ke sah. Ada kalanya Nabi sebut, ini ada beberapa lafaz. Ada sahabat kita ni dia kumpul lafaz-lafaz uh, apa ni kata-kata cara nak betul sah. Sawu sufakum istau tadilu macam-macam dia punya bahasa yang kita dengar. Ada kalanya Nabi wa yaqulu ahyanan, ada kalanya Nabi kata aqimus sufuf, betul sah tu wahadu bainal manakib biar setentang kita punya bahu, bahu tu biar sama tawassatul imam kita duk imam duk tengah-tengah kita duk belakang dia, kalau baru nak mula sah wasuddul khalal penuhkan tempat kosong walinu bi aidi ikhwanikum wala tazaru furujatil syaitan mu jangan biarkan tempat kosong syaitan duk rahung kau tu jadi bila ada tempat kosong saya tak ada duduk musim ikut celah wa man wasala safan wasalahullah Allah siapa dia sambung saf Allah Taala sambungkan dia eh, rahmat kepada dia wa man qata'a safan qata'a Allah siapa dia putuskan saf Allah Taala putuskan rahmat nah ini ini di antara beberapa ibarat yang menunjukkan nabi kita sallallahu alaihi wasallam ambil berat ambil sana tugas imam sebelum angkat takbir mesti pastikan sah betul dan sah penuh alhamdulillah dalam riwayat lain wa kana sallallahu alaihi wasallam yusawwi sufufahum nabi kata gitu betul Kalau kalau tengok sah tak betul dia kita tolak sama kan sah wahidan wahidan Allahu akbar nabi kita ajar seorang-seorang begini -seorang, betul hatta aqalu summa sara yusawwiha wa fi Musalla. jadi akhirnya peringkat awal tu nabi pergi betul sah jalan tengah sah dulu ialah permulaan Islam bila okay, orang, orang tak belum biasa lagi summa sara bila sahabat-sahabat dah tahu yusawwihim wa huwa fi musallah mana nabi kita sebut ya dia tak dia tak pergi dah dia kata sausufakum la tapani la tarhudul apa ni jangan tinggalkan tempat kosong untuk syaitan jadi sahabat-sahabat betul lah Fa idza qama ila solati akhadha bi yaminih. Bila dia nak solat dia tengok kanan. Tengok kiri. Nabi kata i'tadilu sawu sufakum. I'tadilu sawu sufufakum. Jadi ada satu hari Nabi kita nak angkat takbir dia tengok-tengok ada seorang pak cik ni ke depan dia. Lebih pada solat. Mana dada dia terlebih pada orang lain. Far'a rajulan badian sadrahu. Mana orang yang lebih pada saf? Faqala ibadallah la tusawwan nasufufakum. Membetul saf ataupun Allah Taala palingkan hati kamu mana tak sama kan hati. Jadi para ulama hadis dia duduk, duduk kaji sini. Sebab apa kita sah kita tak sama? Dia kata sebab hati tak sama. Hati kita ni tak tak satu, sah tak sama ataupun dengan sebab toh sama hati tak bersatu mana satu yang lebih tepat kita kata dua-dua lah nah, bila hati tu tidak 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 mesra orang yang duduk dekat mak oh. ha. jadi sebab itu fakan ahad yulziqu man bi sahibi jadi sahabat-sahabat ni dia ram, ram, sama kan apa ni bahu dia dengan bahu wa qadamuhu bi qadami kadang-kadang dia takut kaki dengan kaki bahu dengan bahu tapi kalau orang tu besar janganlah pakai siapa tekangkang gitu jangan. Nah, ni ada orang buat dalam dalam kartun ke dalam video duduk duduk keking gitu. Tak nah, siapa bukan sahabat peringkat itu. Yang pentingnya kalau kita nak sama-sama ni bolehlah kita duduk rapat bau, rapat kaki. Jadi alhamdulillah itu di antara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang perlu di di ihya, dihidupkan yang masing-masing kena ambil tanggungjawab untuk uh, melakukannya. Baiklah. Tengok dalam kitab. Ana baca sekali dengan syarah lah supaya para pelajar boleh memahami yang tak ada dalam kitab tu catat lah tulis berpandukan hadis ini kita dapat faham bahawa perbuatan menyamakan saf bukan sekadar suatu sunnah tetapi suatu ciri kesempurnaan solat kerana itu menjadi tanggungjawab bagi imam agar membetulkan sah para makmum sebelum takbiratul ihram. Ini ada setengah imam ni lain. Dia tak tengok belakang. Dia pakai duduk berdiri tempat dia duduk tu baca qul a'udzu billah bil falaq qul a'udzu nah, tiga baca qul macam-macam dia baca dulu jadi dia tugas dia bukan baca waktu tu tugas dia nya betul saf ha, Ah ini kena ingat Kemudian apabila selesai sah barulah nabi kita takbiratul ihram. Ha, tengok ini. Setelah sah dibentuk rapi, Nabi sallallahu pun bertakbiratul ihram dan disusuli dengan doa iftitah. Ha, takbiratul ihram kita belajarlah kan. Cara-cara nabi kita angkat takbir macam mana? Dia kata summa yukabbiru takbiratul ihram Kemudian Nabi kita takbiratul ihram wa yarfa yadaihi hazwa mankibai. Kita sebut ini Dalam kitab ni tidak sebut. Dia kata dia dia angkat tangan, yarfa yadai, angkat tangan macam ni. Tengok sini. Yarfa radia. Allahu akbar. Ini. Tangan dia ni hazwa mankibai bertentang dengan dua bahu dia. Gitulah. Allahu akbar. Jadi kita hari ni macam-macam angkat dah. Allah akbar. Ada angkat tinggi sangat. Kita kata jangan tinggi sampai gini, tu orang selendang nama dia. Nak kita angkat setakat sama ni. Hazwa mangkibai. Ada sekata. Jadi lengong ni bawah ni. atau oh, paling tinggilah. Macam-macam cara orang, orang angkat takbir sekarang ni kita kena betul. Wa yadhu al-yumna 'ala al-yusra, kemudian tangan kanan letak atas kiri. Ah ha, gini. Tak sini. Letak dada. Ha, letak situ wa yaskutu iskata kemudian sahabat kata nabi senyap seketika apa yang senyap itu senyap itulah dia baca doa iftitah doa iftitah ni tak boleh baca kuat dalam solat malam ke solat siang sama doa iftitah termasuk dalam doa yang diperlahankan ha tengok doa ni ikutlah kau doa allahumma baid baini wa baina kama ba'at baina al-mashriqi wal-maghrib Allahumma naqqini minal khataaya kama yunqqas thawbul abyad min ad-danas Allahumma ghsil khataaya ya bil maa'i wal salji wal barat. Ya Allah jauhkanlah didikku dan kesalahan dan kesalahanku, aku sebagaimana uh, Engkau jauhkan antara timur dengan barat. Mana kita minta Allah Taala jauhkan segala kesalahan kita tu. Wanak ini, ya Allah suci kalah kesalahanku sebagaimana pakaian yang putih disucikan daripada kotoran. Allah maksil kata ya ya bil ma'i wa wal barat. Ya Allah suci kalah kesalahanku dengan air salji dan air sejuk. Nah, ini salah satu daripada doa iftitah. Banyak lagi. Alhamdulillah dalam buku eh perisai muslim. Buku perisai muslim dah ada dah. Ada dah. Eh? Dapatlah kau tak? Kau tak ada. Kalau tak ada nak bagi hadiah. Ya, hadiah PDF ya, hadiah hotline. kena tanya kan tak larang <laughs> nak bawa. Tengok dalam er, cuba tengok dalam er, website Abu Anah Madani tu dia tulis perisai muslim. Dan alhamdulillah baru ni Ramadan baru ni kita dah lancarkan perisai muslim dalam dalam handphone ha, dalam android wader dalam iphone pun boleh pakai dua-dua jadi senang bila kita masuk dalam telefon ni mudah nak baca apa baca pergi zairah orang sakit tulis sakit jumpa zairah pergi tempat orang orang kenduri apa dia kita nak baca doa kepada tuan rumah ingat jadi alhamdulillah uh, perisai muslim ni uh, menarik tuan-tuan dan puan-puan kena ada Lah ni tak payah beli buku dah pakai tak dalam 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 handphone masing-masing tulis perisai muslim eh? masuk dalam tu alhamdulillah baca jadi banyak bacaan-bacaan yang waris daripada nabi sallallahu alaihi wasallam doa iftitah yang kita baca biasa tu adalah Allahu akbar kabira saya tak tulis ini sebab dah ingat dah tu kita tulis hak tak ingat lagi ni kalau tidak jadi panjang buku ni pula baiklah selesai daripada doa iftitah summa yastaiz Baulah nabi kita mula Isti'adah Ha tengok doa orang ni. Selesai doa iftitah, nabi sallallahu alaihi wasallam baca tulis itu, tulis di buku itu baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ha, di sini baru jumpa a'udzubillahi Apa imam baca belum takbir tadi, tak kena tempat. Ha minta maaf lah, kan? Setengah-setengah imam ni tak boleh Kalau kita tegur dia sensitif ha, Jadi kita maklumlah Bahawa Masa nak takbir sebelum takbir tu Kerja dia betul sah Sudah takbir tu ihram Baca doa iftitah Kemudian bau bau ta'awuz Bau dia baca A'udzubillahi minis rajim Bismillahirrahmanirrahim ha, Tengoklah kalau tempat kita sini dah dia pilih bacaan kuat baca lah ha, nah, kalau kita pergi tempat imam tak baca kuat macam imam wajib haram dia perlahankan bismillahirrahmanirrahim tapi kadang-kadang dengar juga majlis haram bunyi dia baca bismillah ada setengah-setengah imam tu kuat setengah setengah hak haji ni memang diperkuatkan supaya supaya jemaah haji tak curiga ha, nah, dia kata baca bismillah tu ha, nah, dia baca bismillah cuma dia perlahankan bukan tak baca Selepas baca bismillah, thumma yajhar bil Fatihah. Kemudian Nabi kita sallallahu baca surah Al-Fatihah yang nyaring. Bila tu? Dalam solat jahri. Maghrib, insya subuh. Jadi tajuk kita ni solat subuh ni. Sebab tu dia kata dia baca solat dengan nyaring. Apa ke cara bacaan Nabi? Mufassalah mutarassilah. Tengok. Mufassalah mutarassilah iaitu ayat demi ayat dalam kata lain Nabi kita SAW berhenti wakaf pada setiap ayat Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Malik Yawmiddin Jadi kira itu Maddan Ya Muddu tepat panjang-panjang Ar-Rahmanir-Rahim rahman right. Jadi kita tengok jangan duduk gopoh Baca patihah ni jangan nak laju Kalau laju ni mesti Ramadan right. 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 ya right. tak bolehlah itu apa, -apa lagi mana. Nah, jadi dia baca kemudian nabi kita kalau solat fajar yutilul qiraah dia baca panjang. Panjang rakaat yang pertama pendek sikit rakaat yang kedua. Dalam anggaran para sahabat dia kata yaqrau fi solati ma baina ila miati Solat subuh ni nabi kita baca 60 hingga 100 ayat dia tak detail adalah dalam kalau kita baca dalam buku-buku qiraat -buku, salat nabi disebutlah ayat mana apa ni surah mana ada kalanya nabi kita baca sallallahu alaihi wasallam itu waktu dia baca Quran jadi kita tengok kita ada pesurah yang Nabi kita baca ketika salat subuh Ada kalanya baginda memanjangkan bacaan pada rekaan pertama Dan memendekkan yang kedua Kadar bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah sekitar 60 hingga 100 ayat. Ayat panjang kat alas ni. tak? Kadar ini pada hari-hari selain dari Jumaat. Ketika solat subuh hari Jumaat pula Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca surah As-Sajdah pada rakaat pertama dan disusuli dengan surah Al-Insan pada rakaat yang kedua. Ha ingatlah. Tengok dalam di nota kaki kita ada ada hadis dia tu Nabi kita baca dua surah ni jadi kalau kita ingat baca lah ada setengah imam ni dia baca separuh-separuh nah, baca surah sejadah separuh hal atas separuh jadi kita kata kalau nak baca baca semua lah mungkin lah mungkin di masjid kita ni terlalu ramai orang tua yang tak larat nak berdiri lama tapi janganlah potong-potong surah macam tu Minggu ni baca surah sejadah, minggu, minggu, minggu depan minggu berapa baca la atalal insan. Elok juga macam tu. Ha, nah, tapi hak comel benarnya dua-dua, dua surah. Sebab apa baca dua surah? Kenapa? Sebab dua surah ni dipilih oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dibaca pagi Jumaat. Cuma jemaah duduk tanya dia kata, kenapa musim haji dia tak baca. Ana perhati tengoklah. Kalau kita pergi mu biasa musim haji jarang dibaca, tapi kalau hujung mesti haji tu. Dah masuk Muharram dah. Di ada imam baca. Waktu imam baca kita boleh tengok. Sekarang ni kita boleh tengok di, di di, TV Saudi dia live kan solat. Betul tak? Waktu imam sujud sawi berapa ramai orang rokok? Hai, hey, ramai orang rokok. Orang Malaysia pun rokok juga. Ha. Nah, kalau pagi jemaah kita teh Waktu duit Pak Makai tu Kalau ada tu tanya ah, Pagi ni tuan-tuan Haji dan hajah Pagi tadi rokok ke sujud Ramah orang mengaku kata rokok Eh biasa ke tempat kita ni Pagi jemaah baca suruh jadah Kenapa rokok juga Dia kata dah sebulan duduk sini tak rokok Tak, tak ada saja Hari ni ingat pagi ni baca suruh ah, ya. jadi kita kena berhati lah, jangan panjang pula perbahasannya, kita tak nak bahas lah sini, tajuk. Kalau rokok sah atau tak sah solat, ada dah dalam video lain yang nak huraikan tapi ada juga cerita cerita nakal ni katanya makcik ni tak ada pergi masjid maya subuh maaf jadi pagi tu dia naik kereta dengan anak dia nak pergi Kuala Lumpur anak dia berhenti singgah di masjid solat sudut sujud ada sujud sejadah oh dia kata pelik masjid ni ni tigor kak maya subuh tigor kak maya subuh kita kata Ya lama kau dia tak aje pergi Betul lah kita kena bawa pergi semayang subuh jemaah ni Tapi ada setengah masyarakat Kalau dia pergi semayang jemaah tu Betul-betul kena nak sujud saja Nak sujud jadah dia lagi Kalau imam tu kasur lain maruh dia pagi tu Cukup pinggal Imam apa ni orang yang mari masjid pagi ni Imam kata dia pagi lain semayang mana Rumah Dia, dia pergi semata-mata kan tu ya, tak boleh tak. Dia bukan pergi kerana sujud pada tu lah ada setengah orang ni bila tak ingat surah ni dia baca wasjud waqtarib sujud juga pagi maghrib nah, Enggak, bukan lagi tu dia nak sujud surah tu sendiri surah yang tentang hari kiamat tu. Sebab hari jumaat ni hari kiamat. Hari jumaat tu hari hari kiamat. Jadi bila hari kiamat kita kena kena kira cara kiamat lah cara, -cara nak kiamat jangan ada hmm, macam gitu. Hmm, baik. Eh panjang pula duk ulah tajuk ni. Kita nak habis ni. Maka tengok dalam dalam buku kita kata solat subuh baca macam Allahu Akbar Hani an li'a'ulai Kata di pengarang kita dia kata Tahniahlah kepada orang Mana-mana orang yang pagi-pagi hari Sudah dengar bacaan Quran dalam telinga dia Allahu Akbar Apalagi para sahabat yang mulia Mendengar bacaan Nabi SAW sendiri Sebagaimana Al-Quran diturunkan oleh Allah Azza Wajalla Itulah yang dibaca oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Apa tu lah kita hari ni kadang-kadang kita jadi kita buat benda pelik bila kita baca Quran lagu ni Kita kata ni lah gaya Nabi baca Jadi kita jangan nis nisbah lah Kita kata kita nak baca ikut hak Nabi baca Kita kena ikut Nabi Jangan pun Nabi ikut kita Terbalik Baiklah Wa ha, Tengok ni Membaca kunuk Nabi SAW membaca doa kunuk pada rekaat kedua Ketika iktidal Terutamanya apabila adanya nawazil Apa dia nawazil? Tulis itu Nawazil itu maknanya Nawazil ni ketika ada bencana nah, Itu dia panggil Mana ada peperangan ke Sahabat-sahabat kena kenak ke puak kapi Maka Nabi kita kuno Kanata. Iaitulah perkara-perkara yang menimpa umat Islam Maka ketika itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Akan berdoa Memohon bantuan dan pertolongan Allah Azza wa Jalla uh, Ada pun isu baca kunuk subuh kita kata ini termasuk dalam perkara khilaf di kalangan para ulama. Jadi dah tepat kita baca-bacalah. Nah, perbahasan panjang. Ana dalam sejarah kita kepada beberapa kitab fiqh, ana dah hurai tentang qunut uh, subuh mengikut pandangan para ulama Islam yang lain. Jadi kita kata qunut ini termasuk dalam perkara khilaf. Nah, jadi. Jadi kalau imam baca baca, imam tak baca kita pergi Mekah contohnya imam tak baca, kita tak bacalah ikut dia ada setengah orang ni tak boleh kita masak sapi baca apa pendek baca lah yang pentingnya jangan sampai tak pergi solat subuh di masjid tu kena tak baca kuno maka Nabi kita salallahu qanata ahyanan ketika ada berlakunya bencana baiklah apabila selesai solat kita kita Maka Nabi kita selalu melaksanakan solat dengan sempurna sehingga ke akhirnya. Jadi dalam buku ni dia tak sebut sebab kalau nak baca bab solat nabi kita ada kitab lain pula. Ah ha, kita sifatus solatin nabi sallallahu alaihi wasallam dengan riwayat-riwayat yang ada. Jadi tuan syekh kita di tak sebut jadi kita kata selesai solat. Bila selesai solat apakah yang dilakukan oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam tengok. Selesai solat nabi solat beristighfar sambil kekal duduk di tempat solatnya dalam keadaan menghadap kiblat. Hal ini sebagaimana hadis diriwayatkan oleh Sauban radhiyallahu anhu dia kata nabi kita istaghfara bila selesai daripada salam istaghfara salasan dia istighfar tiga kali tengok tengok kita astaghfirullah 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 allahumma antas as salam wa minka as salam tabarakta ya zal jalali wal ikram nah, itu dia bacaan dia Hadis ni sahih dalam Muslim. Ha, cuma ada tambahan-tambahan lain yang kita duk baca biasa kita dengar tu. Tak ada riwayat, tak ada lagi riwayat yang sahih seperti itu. Jadi kita ke ni lah mudah. Ha, istighfar kita nya lepas pada bagi salam, kita mula dengan istighfar. Astaghfirullah. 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 Ingat tak? Kan? Allahumma antas salam. Ha, wa minkas salam. Tabarakta ya zal jalali wal ikram itu itu riwayat sahih Inilah bacaan yang warid, yang warid tu yang diambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahih daripada Nabi selepas solat. Hapa zikir ini menjadi sebagai amalan setiap hari Selesai solat. Mudah-mudahan Allah Taala mengurniakan keampunan dan kesejahteraan buat kita insya-Allah. Kemudian Nabi kita selesai hari ini dia berpaling. Berpaling ke arah makmum dan berdoa. Ai, maknanya imam dia kena paling ke arah makmum sama ada paling betul ke belakang atau yamin ke, ni sebelah kanan wa ada kala dia paling dekat sebelah kiri maknanya boleh ke kanan kiri kita tengoklah tengok keadaan suasana nah, mana kalau ramah sebelah kanan tapi biasanya yang banyaknya ke belah kanan di antara yang sahabat dengan Nabi kita baca bila dia berpaling dia kata Rabbi qini azabaka yawma tab'asu ibadak ini jarang kita baca ni. Kalau boleh ingat apa, -apa ni menarik. Rabbi qini azabaka yauma tab'asu ibadak. Ya Allah, peliharalah aku daripada seksaanmu pada hari engkau bangkitkan hamba-hambamu pada hari kiamat. Di mana kita minta Allah Taala selamatkan kita. Setelah itu Nabi kita baca La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir. Allahumma la mani'a lima a'tait Wa la mu'tiya lima mana' Wa la yanfa'u zal jaddi minkal jad nah, Ini panjang lah Alhamdulillah Ana dah kumpul Dah kumpul Sepuluh bacaan Yang warik daripada Nabi SAW Selepas daripada Daripada apa? Selepas daripada Salat Ana terlupa bawa kak tadi kad kuning yang kita bagi tu Mana buku tu nengok? Dalam buku ni ada, uh, kita punya bacaan. Ha. Dalam buku ni, buku Wakwanah Popo ni, zikir pagi petang dan zikir lepas solat. Nah, carilah dalam buku ni ada. Ataupun uh, ambil ya PDF, kita dah bagi dah. Ataupun ambil dalam perisai muslim tadi, bacaan pagi ada. Bacaan lepas solat ada. Jadi kita kena, eloklah kita baca sebab dalam buku ni kita senaraikan 10 bacaan semua bacaan yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara bacaan lagi tuan-tuan tandalah dalam buku ni dia ringkaskan. Di antaranya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam baca Allahumma aini ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik dan dia baca uh, tiga kun baca ayatul kursi jangan lupa baca ayat kursi Allah Subhanahu wa taala kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man qara ayatul kursi dubura kulli salatin Siapa dia baca ayat kursi Setiap kali lepas solat Tidak ada yang menghalangnya untuk masuk syurga Kecuali tunggu, mati Dan Amal lah Jadi ayat kursi ni kita kena baca 8 kali sehari Berapa kali? 8 kali Di mana 8 kali? 5 kali lepas solat, jangan tinggal Pagi Petang, nak tidur nak Baca ayat kursi Ayat kursi ni panggil ayat pelindung yang isi kandungannya sangat menarik kalau kita kaji kita baca, tuan-tuan boleh tengok dalam kuliah yang nak sampaikan ada 12 uh, keajaiban ayat kursi yang ringkasnya. Tengok ada macam-macam lah. Kelebih ayat kursi boleh, keajaiban ayat kursi boleh. Itu di antara bacaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian dia tasbih Subhanallah tiga tiga kali, Alhamdulillah tiga tiga kali, Allahu Akbar 33 kali dan diakhiri dengan la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa wa ala kulli syai'in qadir kata Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa dia baca zikir ni tiga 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 ni Allah Taala hapuskan dosanya walaupun sebanyak buih di lautan dosa kecil lah jadi kita kata rugilah kalau tuan-tuan dan puan-puan kita sudah ada bacaan yang waris daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba kita tinggal hidup baca hak lain Ayat kursi tak baca, uh, tasbih pun tak baca. Jadi kita kena ingatlah jangan kita rugikan budaya di tempat kita ni uh, imam akan baca zikir. Jadi imam bacalah zikir-zikir yang waris daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya makmum boleh ikut. Uh, setengah setengah imam dia baca hak dia nak. Lepas tu dia dia skip orang lain, kita kata tuan-tuan dan puan-puan, hubungan di antara kita dengan imam hanya setakat dia bagi salam. Sebab tu lah bila imam bagi salam Tadi Lepas pada istighfar dia kali Allah antas salam Dia kena paling ke makmum Tengok ada makmum nak komplain ke ada Atau penada di belakang apa-apa Jadi kita hari ni kadang-kadang imam tak berpaling Kemudian dia pula baca zikir kuat Di belakang dia tu ada makmum yang masbuk Jadi banyaklah dia punya Perkara-perkara percanggahan yang berlaku Jadi kita perlu perbetulkanlah eh, Apa yang ada dalam sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Baiklah di antara bacaan pagi. Ha bacaan doa pada waktu pagi. Sebaik sahaja uh, uh, tengok ni. Nabi juga sering kali mengucapkan la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir. Ada riwayat kata yuhi wa yumit wa huwa ala kulli syaiin qadir 10 kali. Dia baca selepas solat subuh dan selepas solat maghrib. Yang pentingnya bacaan zikir lepas solat ni kita baca dah baca dah dalam tajuk lain. Adapun bacaan pada waktu pagi Sebaik saja masuk waktu pagi Nabi SAW banyak berzikir dengan zikir tertentu Disamping memanjakan doa untuk permulaan hari yang mulia Hari yang ceria Antara zikir-zikir tersebutlah seperti berikut ha, Ini banyaklah zikir dia nya Zikir pagi ni Dalam uh, buku ni pun kita kumpul lebih kurang lagi 20 bacaan Ini hak rengkah dah ni Kalau nak panjang lagi, panjang panjang lagi ada ada dalam bak, mak surah panjang lagi mak surah ada kubra ada sughra jadi kita ambil hak ni hak warid daripada nabi sallallahu alaihi wasallam ni ringkas dan insyaallah dia punya autentik sebab riwayat, semua riwayat dia ada sanad belakang alhamdulillah jadi nah, antara bacaannya tengok sini antara zikir dan doa sebut adalah seperti berikut yang pertama Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa nabi berdoa nabi baca zikir pagi asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillah as'aluka min khairi hadzal yawm wa min khairi ma fihi wa khairi ma ba'dah wa a'udzu minal kasali wal harami wa su'il umri wa fitnatid dajal wa azabil qabri ya, jadi macam-macam dia punya riwayat jadi kalau kita tengok riwayat-riwayat yang yang banyak ini panjang jadi kita boleh ambil lah pilih-pilih riwayat yang yang sabit kita baca pada waktu pagi insyaallah mudah-mudahan banyak faedahnya ha, kalau petang tukar kepada amsayna wa amsal mulukulillah bacaan yang kedua Abdullah bin Umar meriwayatkan bahawa Nabi SAW membaca Allahumma inni asalukal al-afwa al-afiyata fid dunya wal-akhirah Allahumma inni asalukal al-afwa wal-afiyata fi dini wa dunya ya wa ahli wa mali Allahumma astur awrati wa amir rawati Allahumma hafazni min bayni yadai wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udzu bi 'azamatika min tahti tulis itu ini bacaan perlindungan diri dan keluarga sebab kita sebut semua ya Allah selamatkanlah aku ni dalam agama aku dunia aku keluarga aku harta aku semua kita minta daripada depan kita belakang kita jadi ini dipanggil doa zikir perlindungan pada waktu pagi dan petang kita kena baca Nabi SAW menjadikan doa ini sebagai baca rutin pada setiap pagi dan petang Bacaan yang ketiga Abu Bakrah Nufay Ibn Al-Haris Meriwayatkan Nabi kita baca Allahumma afini fi badani Allahumma afini fi sam'i Allahumma afini fi basari Jadi kita minta Allah Ta'ala selamat Afiakkan tubuh kita Pendengaran kita Penglihatan kita La ilaha illa anta Wa taqul Allahumma ini a'udhu bika minal kufri wal faqri Aku minta berlindung daripada kufur dan fakir Allah inni a'udhu bika min azabil qabri Minta berlindung daripada azab kubur La ilaha illa anta Ini juga termasuk dalam zikir Yang yang menarik untuk kita baca Nabi SAW mengulangi doa ini sebanyak tiga kali Dan menjadikannya baca rutin pada pagi dan petang Jadi tuan syekh kita ni Ingat dia tidak kumpul baca-baca semua sekali Karena itu ini contoh Contoh bacaan yang warid Jadi kita kata Alhamdulillah dalam buku ni sudah dikumpulkan beberapa bacaan yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun daripada sahabat. Jadi alhamdulillah kita rengkah situ. Baiklah. Inilah zikir-zikir yang -zikir dilazimi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada setiap pagi selain doa-doa yang dimuatkan sebelum ini, Nabi sallallahu juga memperbanyakkan istighfar pada waktu pagi sebanyak 100 kali. Betapa luar biasanya peribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bukan sahaja seorang rasul tetapi hambanya yang paling bertakwa peristiwa ha, tengok ni tengok dalam kitab ni kata ketika menjelangnya pagi mana habis zikir biasanya Nabi dia akan tunggu duha tunggu duha maknanya waktu tu dia bercakap boleh buah, sahabat-sahabat mari duk tanya-tanya soalan ataupun cerita-cerita sejarah-sejarah lama boleh ya sambil menunggu Apabila menjelangnya waktu pagi datanglah golongan khadam al-Madinah. Maknanya khadam-khadam ni hok duduk khija di Madinah lah pekerja-pekerja bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam sambil membawa bekas yang berisi air. Kemudian mereka meminta Nabi sallallahu mencelup tangannya yang mulia ke dalam air tersebut untuk mengambil berkat daripada bekas tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kita ni ya tabarrak. Boleh kita ambil berkat dengan dengan apa-apa saja hok barang hok Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi jangan dengan replika barang tak jadi sekarang ni orang duk main replikanya gambar-gambar dah ambil gambar tu gambar capalah gambar apa itu tidak tak ada tak ada berkat tu cuma ada kumpulan tertentu dia guna ayat hadis bila nak buat masakan ke apa dia ambil gambuk toksih ke apa celuk dalam dalam makanan ini hati-hatilah tuan saya tak berani sebut kumpulan takut mari surat saman letih kita nak jawab Setiap daripada mereka yang datang bawa bekas Nabi SAW pasti mencelup tangannya ke dalam semua bekas sebut Adapun sekiranya ketika itu bersangat tersejuk dan dingin cuacanya Maka baginda akan meletakkan tangannya pada bekas sebut Tanpa memasukkan air ke dalamnya Ini anda tengok dalam video ini, video ini Dalam video pendek ni orang ada, duduk share Pak Kiai ini Oi jangan main Habis orang pakai bawa botol mari Bawa botol Allah botol dia, dia, dia tiup pun pakai setuh gitu ya sentuh gugur dia punya fulus depan dia tu ha, berterabur duit kita kata ni bukan ambil tabaruk ni dia panggil ambil fulus nama dia lah gitu jangan duk percaya banyak lah pokok kita ni pelik-pelik saja ada ni kita boleh bayangkan betapa gembiranya mereka kerana diraikan Nabi SAW begitu rupa jadi pokok khadam ni dia kira nak ambil berkat hari ni orang tak bawa air dah tuan-tuan dia bawa handphone bila jumpa ustaz nak buat apa? nak selfie. oh selfie selalu. Ustaz mula mengajar dia naik kereta balik dah. Dah biar betul gambar dapat dah. Dia tunggu ustaz siapa ni? Oh, Allah Allah ustaz mari jauh nak ceramah ni. Ha siap dengan selfie pula dia kata tak mahu ustaz. Kita ada kerja lain pula malam ni. Jadi gambar tu naik dalam sebut. orang. Oh, Dia dia panggil al hiwaya jam uswar. dia punya hobi dia kumpul gambar tok syek. Ada juga lagu tu. Ha kata nak main berkat main gambar lagu ni. Ngaji tak sahih. Ngaji tak mau. Duk main kau berkat tu ambil gambar saja. Hmm. Jadi uh, hari yang bakal lebih sepai itu pasti bersulam kegembiraan dan kebahagiaan kerana berkat Nabi SAW yang melimpahi hati dan jiwa mereka. Begitulah ringkasnya suasana pagi Nabi SAW penuh kebahagiaan dan ketenangan. Jadi sahabat-sahabat yang bersama tenang. InsyaAllah tamatlah perbincangan kita. Kita masuk dalam siri yang akan datang. Tajuk dia uh, As-Sabahun Nabawi. Bagaimana Nabi kita pada waktu pagi, apa yang dia buat. InsyaAllah kita tengok dalam buku kita ni, muka surat 13. Subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.